Ini mah. Kamu. Kamu. Mupa apa itu nak? Amma. Patka ma ayal patka. Oh amma, note kadi guna buat rendah mata le. Oh amma. Bapa. Kita tu kena tiru mana? Kan tak show ni kan tak buat anda mana? Ini mana? Gatikan agak aku mana? Gatikan agak aku? Gatikan agak tu mana? Nanti anda buat kalau ni. चाव अपडे अपडे टीवी तो चल